Lebih 2/3 daripada calon Barisan Nasional Selangor terdiri daripada muka baharu yang dipertaruhkan untuk memperkukuh misi merampas semula negeri itu pada PRU14 yang berbaki kira-kira 2 minggu lagi. Antara muka baharu yang dicalonkan adalah Lee Yuan yang bertanding dengan calon DAP Eng Siu Lim bagi Dun Skinchan. Merupakan anak tempatan Sungai Besar dan kini bertugas sebagai arkitek, beliau tidak menafikan untuk menyaingi Eng Siu Lim yang sudah menjadi wakil rakyat selama 3 penggal adalah bukan satu perkara yang mudah. Namun, dengan semangat jitu dan memfokuskan tanggungjawab kepada masyarakat, mampu mengembalikan kepercayaan pengundi menyokong Barisan Nasional. Lawan saya adalah Encik Eng Siu Lim. Jadi dia dah berada di kawasan Dun Skinchan selama 3 penggal. Jadi dah 15 tahun dia berada di kawasan Skinchan. Jadi dari sana perhubungan dia memanglah agak banyak. Jadi bagi seorang anak muda untuk melawan seorang kami cakap yang incumbent dan juga dah lama di kawasan Skinchan. Jadi itu memang sukarlah. Tapi anak muda ni bersemangat. Jadi dengan semangat yang kuat, saya rasa itu tak ada masalah lah untuk menangi hati pengundi di kawasan Skinchan. Jadi bagi kami, tiap-tiap hari dengan gerak kerja, kami untuk jumpa dengan semua penduduk di kawasan Skinchan, respon mereka yang bagi memanglah positif. Jadi dari sini, kami mendapatlah keyakinan yang tinggi daripada penduduk Skinchan. Presiden MCA Datuk Seri Liao Tiong Lai pula berkata, pemilihan calon muda dilihat sangat responsif kepada masyarakat Skinchan untuk membuka ruang kepada tenaga muda terutamanya bagi berkhidmat menjadi wakil rakyat di luar bandar. Pemuda MCA, Mr. Lee itu daripada Skinchan, dia seorang arkitek dan bapaknya memang seorang ahli MCA, veteran. Dan apabila kita berbincang dengan jawatankuasa MCA di Skinchan, mereka semua setuju bahawa kita kena bawa profesional balik kampung. Kerana apabila kita tengok di Skinchan ni, semua orang muda keluar daripada Skinchan. Dan sudah tiba masanya kita kena bawa orang muda balik dan kita nak beri peluang. Sejak awal lagi kita nak beri peluang pada orang muda untuk menjadi wakil rakyat di kawasan situ. Dan saya dapati bahawa beliau seorang yang minat dalam politik, seorang yang profesional yang juga dia orang kata digemari. Is likeable, is easy to approach. Ditanya adakah Lee Ye Yuan mampu menandingi Eng Siu Lim, beliau yakin dengan kewibawaan calon muda MCA itu mampu berkhidmat dan melakukan yang terbaik demi masyarakat Skinchan. Boleh, lebih. Dia lebih popular dengan Eng Siu Lim lagi sekarang kerana Eng Siu Lim dah lama di sana dan banyak janji-janji Eng Siu Lim pun tak ditunaikan. Dan apabila kita tahu dia Eng Siu Lim lebih banyak retorik, lebih banyak berpolitik daripada berkhidmat kepada rakyat di kawasan Skinchan. Dan kita minta orang rakyat Skinchan beri peluang kepada orang muda ini agar beliau dapat juga sama-sama dalam masyarakat Skinchan, bangunkan Skinchan. Laporan Nurul Fadilah Jami'an, Malaysia News TV.